Hai semua. Okay, ini kita dah nak sampai ke terminal ni, Serang Laut. Kita dah kat jalan terperau. Kita akan hantar Budi, mudah-mudahan insyaAllah doakan aja kami sempat sampai. Budi dapat boarding sebab waktu dah betul-betul singkat. Big banyak pula. Ayu, adik. Okay, Mimi. Hai. Okay, selamat jalan. Selamat jalan tu Budi. Goodbye Budi. Okay, this is the last day. Budi at Malaysia. Okay, hai adik, hai baby, Atal. Ayuk, kenapa nak macam nak nangis tu nak? Itulah suara. Ayuk tu, be happy. Why you just like somebody want to cry? Okay? Okay, hai Budi, Budi. Nah, Budi, ni hari terakhir ya. Mudah-mudahan semuanya lancar. Okay, terima kasih banyak dah mengerjakan kerja, dah masak buat kami. Terima kasih banyak. Okay. Semoga perjalanan lancar. Okay. Selepas ini Pipi dengan Mimi, Ayu adik bekerja kat rumah. Masing-masing bagi tugas. Bagi tugas masing-masing. Adik Ayu kena belajar. Ayu adik belajar cuci piring, masak. Ayu kemas pakaian. She's too lazy. Okay. I cannot. It's too lazy. I cannot say that. She just wanted to watch. If you just watching, then how can you feed you? Who cook for you? No one can cook for you, you know? No one can prepare everything for you. Okay? Okay, dah dulu ya. Okay, semoga kita sempat sampai. Ini sekarang dah 12:42. Betul-betul masa dah cukup singkat. So, harap semuanya lancar. Okay, bye-bye. Bismillah. Hari ini hari terakhir ya. Kita lanjut lagi. Ni sekarang di terminal feri Serang Laut The Zone. Ya. Yeah. Berjaya. Apa? Berjaya Times Square. Kan nama baru dia. Tu area arrival. Ni ketibaan. Kita ke sana. Nanti boarding sudah. Dah nak masuk boarding ya. Adik. Okay, bye bye. Look at the baby. Ya nak. Hai Mimi. Yes apa? No cannot. We stop just in front there. We cannot go inside anymore. Ni adik dengan kakak. Ni bibik nak balik ni. Bibiknya kakak ipar saya sendirilah, Irfan Yeti Ude. Yang berapa tahun lepas suaminya balik. Suaminya tukang kebun, Pak D. Sekarang Ude balik. Okey. Ini momen dia. Momen perpisahan . Nyonya Astri dengan kakaknya. Jangan banyak tidur, awas. Dengar ke cakap le orang tu nak apa dekat nak apa fokus. Tidur tu jangan nyenyaknya. Okey, doronglah. Ni baby. Ya. Jatuh. Ya ini. Ini. Baby. Ini baby ya. Okey ni. Ni Budi nak balik nak ya. Ni hari terakhir nak ya. Ya. Okey, jom ke depan. Ke depan. Okey. Jom dia. Okey, jalan ke depan. Okey, tu. Ya. Kasih baby. Tu tarik dulu. Tarik. Ni baby. Sorry baby ya. Apa? Budi ke apa? Apa? Ini untuk Budi. Untuk Budi. Adik bagi Budi tu. Hai. Adik. Okey. Adik kena belajar masak ya. Belajar masak. Belajar cuci piring. Ya. Adik kena belajar ya. Okey. Ayu also ya. Kena belajar ya. Bantu Mimi ya. Okey.
Jom. Okey, ini kita the zone. Ke terminal ferry. Okey. Nah, ini kita dah nak ke pelepasan. Nah, itu immigration. Okey. Nah, itu departure eh. Okey. Ha, ni sedang berbaris. Kita tadi telat tapi alhamdulillah. Alhamdulillah kita masih ada waktu. Sekejap saya nak ambil ni dulu. Ha, ni ada program mereka liberasi parti eh. Okay. Tanpa ejen lah, terus ke Jabatan Immigration. Okay. Ha, jadi tanpa ejen. Okay, kurang secara sukarela. Tapi ni boleh permit habis lah, ada permit. Bukannya ni pun. Budi dah scan tak? Budi dah scan tak? Dah scan tadi. Okey. Okey, bye bye. Bye bye. Bye bye. Okey, dah dulu ya. Nanti sambung lagi.